starting. Rafi. Janganlah. Eh? Kono balo ye? Kono balo ye? Tu kono ho? Tu sauna koru? Tu sauna koru? Rakib. Rakib. Janganlah. Eh, Rafi. Tos. Tuki, tuki hati leku. Tu sauna. Sauna di mesin. Baya, kita usah ikan yang perlu langsung digalap mission. Kan kira macam apa lagi? Eh, tu ina baik. Baik kira macam? Alhamdulillah. Yang, onak pin por. Yang mana kau? Tu mungkin shotti kau tak boleh tu, nama orang berakat tu nama kau. Besar, besar lagi ramai ramai. Eh samai, kenapa arsa? Hah? Dia kalau cakap lebih nengkei lam. Hah? Kasin, astaga astaga. Tu beg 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 ngai lor. Ah lagi susah kis. Bukan lor is. Mungkin tu bukan kis ya, mungkin lor kori. Nih. Kamu nak sih? Di mana bisa? Tuh macam tu macam tu. Tuh macam Guru, aku cakap dia dan. Dega tu mon. Hello viewers, assalamualaikum, dhanyawad shobaike.